Hair dryer yang lama dah rosak, so aku belikanlah hair dryer yang baru untuk bini aku. So hair dryer daripada jenama Philips. Okey, daripada jenama Philips. Berkekuatan 1600 watt. So bentuk hair dryer yang aku beli macam ni. Okey, kecil je. Dah pakai, dah gunakan selama lebih daripada setahun dan masih tahan sehingga sekarang. Okey, so switch dia macam ni. Okey, so kita try. Okey, so paling bawah ni blower lah. Atas ni, so atas ni suhu panas dan lebih panas. So, kalau anda berminat dengan hair dryer yang macam ni, sila klik link yang diberikan. Okay, bye.